Lama tak rakam diri sendiri. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Assalamualaikum ji. Kya hal hai? Ummeed karti hoon aap sab khairiyat se honge, theek honge. Alhamdulillah. Hum yahan sab bilkul theek tak hai. Aap log kaise hai? Khairiyat hai? Kekok sikit dah lama tak. Tak munculkan diri. Okay. Mama. Ke mana nak bita? Okay, hari ni kita nak masak apa? Masak cooking ke anak-anak yang bodoh. Okey, hari ni kita nak masak sup. Okey, masakan Pakistan, sup Pakistan. Dan ni dah bulan 10. Bulan 10 kan. Dekat Pakistan dah pelan-pelan sardi musim ayah hai dah masuk musim sejuk pelan-pelan dah. Okey, so Mak Ayam nak masak sup. Yang mana sup ni diorang memang akan jual dekat bazar-bazar, diorang akan start jual. Dan diorang makan waktu musim sejuk. Okay, sup apa? Kita nak buat chicken corn soup. Hogia, yeloh. Kita nak buat chicken corn soup. Pakistani chicken corn soup. Okay, macam mana cara dia? Kejap lagi kita start. Okay, kalau kita dekat Malaysia ni macam kalau musim-musim tengkujuh ke, rasa sejuk badan ke, rasa macam sesema ke kan. So kita boleh cuba juga sup. Kita buat sup Pakistan ni sebab dia orang pakai apa tu, lada hitam je. Itu yang buat memanaskan badan. Okay, dia lain dengan sup Malaysia ya. Okay, sup ni masa Mak Ayam balik dekat Pakistan, chicken corn soup ni adik ipar selalu beli sebab Mak Ayam selalu kalau balik mesti kena sesema, mesti kena sakit. Dia selalu beli, tiap-tiap malam dia beli sup ni untuk Mak Ayam minum sebelum tidur. Kita start. Okay, jom kita mulakan. Okay, kita guna bahagian dada ayam ya. Mak Ayam guna satu ketul saja. Tapi kalau korang ramai, gunalah 2-3 ketul. Okay, yang bahagian tulang-tulang tu lebihan Mak Ayam ambil isi untuk suami buat apa tu, buat chicken tikka dia tadi. Okay, so kita just rebus je semua sekali. Nanti kita nak ambil. Ya Allah, bisingnya. Sekejap lagi lah kita buat. Okay. Kita hidupkan api dan kita masukkan air. Kita masukkan air secukupnya ataupun sampai tenggelam ayam ni. Okay. Tadi satu, ni dua. Nak lagi satu. Jadi satu. Okay. So, tiga ni Mak Ayam pakai. So, kita rebus dia dengan ginger garlic paste ataupun adrak lahsyen kapis. Lepas tu, kita masukkan chicken cube juga ya. Kita masukkan satu chicken cube. Masukkan serbuk kunyit hujung-hujung sudu untuk warna saja. Lada hitam sikit. Mak Ayam guna sikit saja sebab baby nak makan. Baby pula anak-anak nak makan. Tapi korang letaklah lebih lagi sedap. Lepas tu, chili flakes. Chili flakes nanti last Mak Ayam tambah. Sebab nak tambah sekarang. Kalau ikutkan kena tambah sekarang. Tapi Mak Ayam tak nak campur dengan anak punya. Nanti pedas. So nanti Mak Ayam ambil asingkan untuk anak punya. Dan Mak Ayam tambah chili flakes. So, kalau korang nak buat, korang tambah terus ya. Tiga. Chili flakes, lada hitam kasar, serbuk kunyit hujung sudu, ginger garlic paste. Okay. Tiga ni rebus sekali dengan cube ayam dengan juga ayam. Okay, rebus dia sampai dia mendidih. Tutuplah periuk ni sampai dia ayam tu masak. Okay. Ini kita punya ayam dia. Dah masak dah ni. Mak Ayam nak tambah kuah sikit. Kuah lebih lah. Sebab nak asingkan nanti untuk anak. Satu untuk pedas, satu untuk tak pedas. Ha, gitu. Jom kita keluarkan ni. Ayam kita keluarkan ya. Kita keluarkan semua ni. Kita nak masukkan. Taklah berkabus. Ayam keluarkan semua ayam ni. Okey. Jagung dia ini adalah jagung dalam tin ya. Kalau nak pakai jagung segar pun boleh, tak ada masalah. Okey, Mak Ayam pakai jagung Arabia ni. Okey. Kalau nak pakai jagung segar pun tak ada masalah, tapi nak kena rebus dululah. So kita nak kita nak kisar sikit je. Kisar kasar-kasar gitu. Sikit je.
Nampak kisar-kasar-kasar macam ni je. Jagung yang ada bi ni sedap. Dia ada rasa masin-masin sikit. Jom kita masukkan dalam sup kita. Kita punya jagung celi. Okey, biarkan dia mendidih sekejap. Nanti kalau boleh rasa tak cukup garam, tambah garam. Biar dia mendidih dulu. Mendidih, kita masukkan kita punya ayam kita yang telah kita racik-racik. Mak Ayam nak tambah air sikit lagi. Kicap, soy sauce. Boleh pakai kicap masin ya. Tapi Mak Ayam tak ada kicap masin, kita masuk je kicap manis sikit. Tadi Mak Ayam dah tambah garam sebab Mak Ayam tambah air, so dia tak rasa garam. So Mak Ayam dah tambah garam biar dia mendidih sekejap. Mak Ayam nak tambah sikit sikit je. Okey, dia dah mendidih, kita masukkan air tepung jagung. Ini 2 sudu besar tepung jagung, Mak Ayam bancuh dengan air. Kita masukkan, bismillah. Masukkan sini. Tengoklah kalau kuah banyak lagi tambah banyak ya. Kalau kuah banyak, boleh tambah lagi banyak. Biar dia memekat sikit. Dan kemudian kita masukkan telur. Ni Mak Ayam nak bahagikan dua ya. Nak bahagikan dua untuk anak yang tak pedas. Nak bahagikan dua. Okay, so Mak Ayam dah bagi dua. Yang ni Mak Ayam nak tambah, nak tambah pedas. Okey. Kita tambahkan lagi lada hitam dengan chili flakes. Dia pedas. Jadi apa? Masak. Tepung jagung dah memekat dah tu. Jadi kita masukkan telur. Anak punya gini saja. Nanti kita tambah telur lah juga. Ini anak punya. Telur 2 biji kacau. Nak punya sikit. Kacau. Dah jadi kita punya Pakistani chicken corn soup. Masya Allah sedap. Kita masak, makan panas-panas. Gitu. Masya Allah, bismillah. Dah siap, jom kita makan. So, inilah dia kita punya chicken corn soup. Kalau kat sana, diorang letak telur rebus sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Mak Ayam dah makan dah tadi. Baru teringat nak buat video untuk makan. Sedapnya. Tak mau. Roti pun boleh, tak ada masalah. Biasa diorang hirup macam ni je. Masya Allah sedap lah. So inilah dia sup orang Pakistan makan masa musim sejuk ataupun sardi mosam. Sardi mosam, musim sejuk. Sardi sejuk, mosam musim. Bye korang, sama mencuba. Okay, bye. So yahan tak hai aaj mera video. Agli video zarur milengi insyaAllah. Allah Hafiz. Bye. Assalamualaikum. Allah Hafiz. Hiarako.
tunggu jap, ada lagi. Okey. Kita add sekalilah video ni. Mak Yam sediakan bekal untuk suami. Mak Yam buatkan dia chicken tikka, tapi tak berapa pedas lah. Mak Yam letak warna je lebih tu, tapi tak berapa pedas. Mak Yam pakai kita punya apa tu, tandoori masala, tapi tak berapa pedas punya Mak Yam buat. Okay, so hari ni kita bagi dia chapati sekali. Biar dia makan chapati dengan chicken tikka, dengan dia punya sabzi. Ye lo ji, alhamdulillah, alhamdulillah, bilkul tayyar hai apne husband ke liye, meri husband ke liye kya hai khana lunch iske liye. To yahi hai, aise hai, main subah subah ye kaam karo. O ji, meri matlab ke kaam, ghar ka kaam, aise boliye, aise bolti hai. Kya bakwas baat karu main. Acha theek hai. Kya hai ye, ye kya bolo, ye kaam nahi, ye meri farz hai, meri zimmedari hai. Hai na baby jaan, bye, love you, bye.